Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita akan naik taraf laptop Toshiba Satellite L740. Kita akan memasang SSD dan menambah RAM kepada laptop ini. Tetapi sebelum itu, harddisk lama cuba digunakan semula menggunakan KD tetapi tidak berjaya. Ini ialah SSD 120GB yang akan dipasang. Ini ialah RAM 2GB DDR3 1333MHz. Langkah pertama ialah memutuskan bekalan kuasa dengan membuka bateri. Di sini ialah bahagian di mana RAM ditempatkan. Di sini pula ialah di mana hard disk dipasang. Skru laptop ini tidak boleh dibuka sepenuhnya. Skru akan kekal di bahagian penutup ini walaupun sudah habis dibuka. Putar skru sehingga berbunyi menandakan skru telah dibuka sepenuhnya. Penutup bahagian RAM dan hard disk ini perlu diumpil sedikit untuk dibuka. Keluarkan hard disk dengan menarik perlahan klip plastik. Ini ialah slot tambahan untuk memasang RAM. Ini ialah penyambung untuk SSD. Pindahkan braket aluminium daripada hard disk lama kepada SSD baru. Terdapat dua skru yang perlu dibuka. RAM dipasang pada slot tambahan. Pastikan takuk pada RAM selari dengan takuk pada slot RAM. Tekan RAM perlahan sehingga klip kiri dan kanan masuk ke tempatnya. Masukkan SSD ke tempat hard disk. Pastikan penyambung kuasa dan data selari. Masukkan sepenuhnya penyambung pada SSD dan penyambung pada laptop. Pasang semula penutup bahagian hard disk. Masuk ke BIOS untuk menyemak pemasangan tadi. Tekan ke kunci F2 untuk masuk ke BIOS laptop. BIOS menunjukkan satu SSD dan RAM ialah 4GB. Langkah seterusnya ialah install Windows. Tekan ke kunci F12 untuk ke boot menu. Ini ialah masa sebenar laptop dihidupkan dan masuk Windows dan kemudian shutdown. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.